Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat petang. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saudari Pengerusi Majlis yang bahagia, Datuk Nur Azmi Dirun, Ketua Setiausaha Kementerian Ekonomi. Yang berbahagia Datuk-Datuk Timbalan KSU, Datuk Dr. Zunika, Datuk Dr. Yatimah, Ketua Perangkawan Datuk Sri Uze, Ketua-Ketua Pegawai Eksekutif, pengarah-pengarah, saudara-saudari yang dihormati sekalian. Sebab hari ini hari sambutan Hari Integriti kan, jadi saya akan berintegriti dan baca teks yang disediakan. Selalunya saya cakap kan, saya akan tambah kat ujung sikit je. Jadi saya akan baca teks. Terlebih dahulu, marilah kita sama-sama memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Ilahi kerana dengan limpah kurnia dan izinnya kita sama-sama berkumpul pada hari ini, dan kita gabung 3 sekali perhimpunan bulanan. Kemudian kita ada sambutan Hari Integriti. Kemudian kita juga ada sambutan bulan keluarga kebangsaan bersama agensi untuk tahun ini. Dan saya dimaklumkan memang disambut setiap November setiap tahun. Nasib baik 29 tinggal sehari je lagi ni November ni kan. Saya ucapkan tahniah dan terima kasih kepada Urustia yang menganjurkan program 3 dalam 1 ini. Dan buat julung kalinya sambutan Hari Integriti tahun ini disambut secara bersama dengan agensi-agensi di bawah Kementerian Ekonomi yang selepas 1 tahun kita dah melalui proses suai kenal, expectation setting itu pun saya ingat telah pun selesai, dan itu membolehkan kita merapatkan kesepakatan kita. Dan insya-Allah itu juga akan dapat menyumbang supaya kita dapat membudayakan dan menyemarakkan integriti di kalangan warga Kementerian Ekonomi keseluruhannya. Saya juga nak ambil kesempatan ucap terima kasih kepada semua yang terlibat, kerana kita dapat 4 bintang dari segi keceriaan selepas sambutan Bulan Kemerdekaan. Sebab semua itu terpaksa dibuat pada masa yang sangat-sangat suntuk kepada kita. Kita dalam persediaan terakhir untuk membentangkan kajian separuh penggal. Jadi kalau dapat 1 bintang pun saya tak kisah masa itulah, sebab kita tengah tunggang langgang. Tapi alhamdulillah sempat juga, dan saya ingat itu semua terima kasih kepada kami di pihak pengurusan teratas itu, kepada semua yang telah terlibat untuk menjayakannya. Sambutan Hari Integriti peringkat nasional disambut pada setiap 5 November sejak tahun 2005. Ini merupakan inisiatif berterusan untuk membudayakan integriti dan nilai-nilai murni dalam kalangan setiap lapisan masyarakat. Tema nasional Hari Integriti tahun 2023 adalah Integriti Citra Malaysia Madani, dan pemilihan tema ini adalah sejajar dengan gagasan Malaysia Madani yang memperihalkan kerangka ikhtiar bagi mengembalikan martabat negara melalui teras pembangunan nilai, etika dan akhlak masyarakatnya. Manakala slogan di peringkat kementerian dan agensi adalah integriti bermula daripada saya. Dalam rancangan Malaysia ke-12 di bawah bab 13 memperkukuh penyampaian perkhidmatan sektor awam, strategi B3 memperkukuh ekosistem tadbir urus, di mana Malaysia komited untuk menerapkan integriti, ketelusan dan keberkecualian dalam sektor awam bagi meningkatkan kepercayaan rakyat. Usaha berterusan untuk mendukung integriti dan membantu tengok tu kalau baca teks, sebab tu saya selalu tak baca teks. Dia membanteras. Dia tak ada perkataan membantuas ya. Membanteras rasuah perlu dipertingkat bagi menambah baik kecekapan dan keberkesanan perkhidmatan awam.
Sehubungan itu, saya menyeru agar semua warga kementerian dan agensi-agensi agar senantiasa amanah, iaitu bertanggungjawab, telus dan berintegriti serta pematuhan yang tinggi kepada peraturan sejajar dengan kod etika Kementerian Ekonomi dalam setiap urusan dan perkhidmatan yang diberikan kepada rakyat. Kita perlu sematkan dalam urusan harian kita bahawa integriti itu bermula daripada saya, dan kita harus berusaha untuk mengekalkan imej dan status bersih kementerian serta agensi supaya tidak tercela dengan salah laku jenayah dan tata kelakuan yang tidak berintegriti. Saya nak sambung sedikit yang tak masuk dalam teks. Selalunya kalau kita bercakap mengenai integriti, oleh kerana tempoh-tempoh yang lalu dalam negara kita dicemari dengan pelbagai, ada yang skandal, ada penyelewengan dan sebagainya, kita selalu sebut tentang integriti ini berkait dengan soal perolehan, soal kepentingan kewangan dan sebagainya. Itu yang selalu difahami oleh rakyat, dan sebahagian besar kaki tangan sama ada di sektor awam ataupun swasta memahami integriti daripada perspektif itu. Pandangan saya sebenarnya integriti ini cukup luas melebihi itu, dan kalau kita hanya melihat integriti dari perspektif pematuhan kepada peraturan atau kod etika semata-mata, percayalah ada saja ruang untuk kita kona. Dan dalam kerjaya saya daripada dulu, salah satu peluang yang saya pernah dapat, walaupun saya bukan dalam unit integriti ke apa, saya selalu jadi pengerusi untuk DI panel ataupun disciplinary inquiry. Dalam, kalau sektor swasta lah terutamanya, dia ada tata kelola dia, peraturan dia, industrial relations. Dalam syarikat pun ada tok hakim juga, dan saya banyak pengalaman menjadi pengerusi DI panel kan. Dan yang saya nampak ialah peraturan ni macam mana kuat pun kita buat, there will always be a way to cut corners and get around it. Sebab itu bila saya tengok moto kita di Kementerian Ekonomi ialah integrity must begin with me, bukan saja dia tepat, tapi saya ingat ia perlu dihadam dengan lebih mendalam, sebab peraturan demi peraturan, kod etika yang dibuat, tapi kalau dia tidak selari dengan nilai peribadi kita, then it means nothing sebenarnya. Dan sebab itu dia perlu bermula dengan kita mesti betul-betul yakin that there is a value in integrity. Dan satu nilai yang paling baik ialah dia ada foundational values yang akan memudahkan mana-mana pihak, orang perseorangan, untuk tidak melihat soal integriti atau peraturan ini sebagai satu masalah, which is what is the value proposition for being a person with integrity. Dan dia mesti di akarnya itu mestilah kepercayaan kita bahawa setiap perkara yang berlaku mestilah adil, kerana lawan kepada adil adalah zalim. Dan kalau kita menjalankan sesuatu dan kita tidak berlaku adil dalam apa-apa yang kita buat, baik kepada keluarga, baik kepada kawan, apatah lagi tanggungjawab di pejabat, tanggungjawab awam, maka sebenarnya kita berlaku zalim. And if we have that foundational belief that kita perlu berlaku adil, saya ingat marilah macam mana peraturan kod etika, you will be able to go through it naturally. Kerana kod etika semua ini hanyalah panduan
tetapi yang memegang kita adalah our foundational values. If anything, kalau pengalaman saya pernah bekerja lama di luar negara, itu saya ingat sedikit kekurangan dalam masyarakat kita. Kalau kita bandingkan dengan negara-negara atau masyarakat yang tidak Islam contohnya, tapi dah melalui 1000 tahun proses, walaupun mereka kepercayaan berlainan, agama lain, tapi they have this core foundational value that there is a deep sense of justice. And when you have a deep sense of justice, dia sangat-sangat memudahkan kita untuk patuh, because it's driven by that. The second foundational value yang kita perlu ada untuk kita internalize integrity ialah absolute faith that justice is good for us. Jadi contohnya saya ingat kalau saya jadi DI panel dulu, ada perspektif ialah walaupun dia dia akan kata ni tidak melanggar peraturan, tapi dia tidak berlaku adil sebenarnya kepada pihak-pihak lain, tambah kalau soal perolehan dan sebagainya. Dan selalu juga ada pandangan ialah kalau saya tak buat, orang lain buat. If I don't take opportunity, then someone else will. Dan apa salahnya? Dan dia juga ada juga, terutamanya kalau orang yang betul-betul nak stay lurus itu, dia akan kira ini menentang arus ataupun you have to pay a high price for it. But whatever price you pay, if you have a deep sense of conviction that the universe goes around fairly, jadi insyaAllah, it becomes very easy despite and in spite of everything for you to stay on a true path. Dan pandangan saya ialah laba ataupun keuntungan daripada berlaku adil, berlaku jujur, integriti, perkara itu tak pernah diterjemahkan terus dalam perkara yang nampak di depan mata kita. Dia tak ada lah jaminan dan orang yang jujur dan integriti ni dia akan terus naik dan dialah mendapat tempat, because God works in mysterious ways. Dan selalunya juga perkara yang kita nak itu tak semestinya baik untuk kita, dan Allah akan ganti dengan perkara-perkara yang only much later you realize that sebenarnya ada rahmat yang baik daripada sikap kita. So if you have, and if we have that foundational values yang saya sebut tadi, deep sense of justice and a deep conviction of that the universe does go around in a fair way, saya tak rasa kita akan ada masalah untuk internalize that integrity begins with me. And once we are there, dia bukan saja soal kod etika, peraturan, perolehan. Yang lebih penting ialah rutin keseharian kita sebagai seorang manusia, because we are a creature of routine. Dan sebab itu integrity tidak, pada pandangan saya, tidak hanya soal kod etika, peraturan kerja kita. It is even the standard that we put ourselves to when we do our work. Ada orang yang dia memang ialah tak campur benda-benda tak bagus yang melanggar peraturan, tapi mungkin kerjanya itu menyusahkan orang lain. To me, that's also ada masalah integrity di situ. Sampai kat dia saja lambat, ataupun yang orang patut pecut 100 meter, dia lari 1600 meter slow. Kan, jadi quality soal kerja kita, soal how we put the best of our efforts into every single thing that we do, walaupun tak dapat ganjaran, walaupun sebenarnya itu tidak diminta oleh sesiapa, there is also a reflection of and a measure of a person with integrity. And saya ingat kalau kita dah sampai makam macam itu, then insyaAllah I think you will live a good life. Orang pernah tanya lah, Zai, kenapa nak bergaduh, payah, why must you have opinions against this and that? Yalah,
integriti dan cuba memegang soal integriti ini jangan dipandang soal peraturan kerja semata-mata. Kita perlu melihat juga bila kita tidur malam-malam, because at the end of the day, as human being, we want to have a good sleep, and only people with a clear conscience that you've done your best in your day-to-day, that there is your best and you are making an impact, and you have been extremely fair, as best as possible to everyone, you sleep well at night, insyaAllah. Jadi I think yang itu tak masuk dalam teks, tapi I wanted to share that because I went through this process in many organizations. Ada organisation yang koetika dia sangat bagus, tebal semua, and I'm not talking about Malaysia, I'm talking about the West, the giants of the world. They have the best of the best. Lama-lama dia jatuh bankrupt sebab ada penipuan gini. Because at the end of the day, it goes beyond what is on paper, it's in what is in our heart, kan? Jadi akhir sekali, baru balik kepada baca teks. Bulan November juga merupakan sambutan Bulan Keluarga Kebangsaan, dengan tema sambutan tahun ini adalah Keluarga Harmoni Negara Madani. Saya tak tahu orang lain yang mungkin dapat anggota baru keluarga. Saya pun dapat anggota baru, 11 ekor kucing. So they become part and parcel of my family. Jadi balik rumah, most of my time sebenarnya dengan isteri dan anak ialah menjaga 11 kucing. And the reason why I keep talking about it, because it does make me smile, because dia add color and add value to our life. Jadi itu baru anak kucing. Kalau kita dengan keluarga kita, anak kita, kan, I've gone through some years in my career. More often than not, kadang-kadang kita susah nak balance between the time we spend for others and the time we spend for ourselves, especially for our family members. Dan if there is one thing yang saya selalu kalau tak tidur malam atau rasa ada something itu, ialah the question whether I have been fair to my son, to my wife. Sebab kita duk sibuk semua ni kan, appointment panjang, tapi kalau appointment 3 jam weekend dengan anak tu pun kadang-kadang rasa lamanya. So I think it goes back to juga soal integrity tadi. If we internalize it, we should be able to balance, because we have to be fair to everyone, especially keluarga kita, insyaAllah. Jadi saudara-saudara yang dihormati sekalian, akhir sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Rustia serta seluruh pihak yang terlibat dalam penganjuran, sama ada secara langsung atau tidak langsung, dalam menjayakan perhimpunan bulanan sempena sambutan Hari Integriti dan Bulan Keluarga Kebangsaan Kementerian Ekonomi bersama agensi bagi tahun 2023 ini. Jadi dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, dengan ini saya meluncurkan sambutan Hari Integriti dan Hari Keluarga, walaupun tinggal 1 hari lagi sebelum November ni habis ni. Seterusnya melancarkan QR Code aduan integriti Kementerian Ekonomi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.